Sorry, sebenarnya saya punya anak tu dia tak mau tak jadilah kawan sama mau kasih kawin sama anak uncle. Tahu tapi dah Papa Jack dah cancel kan. Dah jangan layan nak buat nangis eh. Papa Jack dah cancel. Nah, kan ni Papa Jack cakap bah kalau tak nak Papa Jack nak kasih pada siapa? Basit. Neil ke Basit? Neil. Neil. Dah jangan kau hidup Basit. Bukan. Neil kata bagi Basit dulu. Lepas tu lepas Basit baru Neil. Basit lah dulu. Hello, Uncle.